Memetik laporan harian Metro, dua beradik ditahan bagi membantu siasatan kes penyampai berita TV3 Khairul Rizwan Azizan yang cedera diseret ketika cuba mengejar penjenayah yang memecah tingkap kereta miliknya di Damansara Perdana. Timbalan Ketua Polis Daerah Petaling Jaya, Superintendan Ku Mashariman Ku Mahmud berkata, suspek adalah seorang lelaki dan wanita tempatan masing-masing berusia 31 serta 24 tahun ditahan di satu lokasi di Puncak Alam, Selangor. Menurutnya, polis juga merampas barang kes dipercayai hasil kejadian samun itu termasuk sebuah kereta yang digunakan oleh suspek dalam jenayah itu. Semakan rekod jenayah lampau mendapati suspek lelaki mempunyai 4 rekod penyalahgunaan dadah, 15 rekod jenayah dan 2 rekod masih disenarai hitam bagi kes penyalahgunaan dadah dan sebagai orang dikehendaki dalam kes penyalahgunaan dadah. Suspek wanita itu pula tidak mempunyai rekod jenayah lampau, katanya. Harian Metro semalam melaporkan penyampai berita Khairul Rizwan Azizan cuba mengejar penjenayah yang memecahkan tingkap kereta miliknya sebelum cedera akibat diseret peroda Myvi, dipandu suspek untuk melarikan diri. Kejadian 3.40 petang itu menyebabkan Khairul Rizwan luka di tangan, jari kanan serta lutut kanan.